Mas. Mas sayang. So hari ni kita nak kemas kat meja ni. This is all my mask. Tak tahu nak guna untuk apa. This oh, lipstick. Lepas tu tengok masa Umi kemas, siapa dia buat? Siapa buat? What should you say? I'm sorry, Umi. Okay, dah siap. So, semua dah susun. Okay, yang lain pun dah susun. Okay, paling penting, bawa micellar water dengan eye makeup remover. Toner small size. Contact lens solution. Sponge. Mascara. Lip tint, tapi use as a blusher tanam. Small mascara, sunscreen and makeup base. CC cream, foundation, finishing spray. A few size, so I'm gonna bring this one.
Okay, now kita dah nak gerak balik kampung. Dorian dah tidur. Tadi excited, lepas tu sekarang dah tidur dah. Kuah kacang, rendang kambing, rendang hati berulang jantung. Hari berpuasa, dua hari berpuasa. Tiga hari berpuasa, empat hari berpuasa. Lima hari berpuasa. Sehari berpuasa, dua hari berpuasa. Yeay. Dua hari berpuasa, tiba-tiba sudah raya. Ready?